Sistem aplikasi e-planning permission EPP dilancarkan hari ini bagi menyokong pertumbuhan hartanah di Sabah. Nur Hazimah Radik di RTM Sabah telah bersedia dengan laporan ini menerusi lintas langsung berita wilayah. Teruskan Hazimah. Terima kasih Syuhaida di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelancaran sistem aplikasi e-planning permission EPP antara inisiatif yang menyokong pertumbuhan hartanah di negeri ini. Sistem berkenaan memberi kelulusan pembangunan dalam tempoh 24 jam dibangunkan Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan dengan kerjasama Jabatan Perkhidmatan Komputer Negeri Sabah, Jabatan Tanah dan Ukur dan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafiee Haji Abdal yang terdahulu melancarkan sistem berkenaan turut yakin pelaksanaan sistem EPP bukan sahaja mampu menarik pelabur hartanah asing, malah menjimatkan kos serta masa bagi setiap projek pembangunan hartanah di Sabah. Ini juga menjadi antara faktor sektor hartanah di negeri di bawah bayu jauh lebih mahal berbanding negeri-negeri lain. Maka dengan termasuknya Central Board dan enactment itu kita ubah, maka kita sediakan EPP elektronik. Itu merupakan seakan-akan badan yang akan mengurus stabil kelulusan semua rancangan pembangunan ya, yang ada di peringkat kawasan DBKK, DMPT, MPS dan juga district level yang ada. Beliau turut memberi jaminan kos bahan binaan akan lebih kompetitif dan mencukupi bagi tahun ini ke arah menyokong industri hartanah mampu milik bagi rakyat Sabah. Serentak dengan pelancaran EPP, sistem berkenaan akan diperluas ke semua pihak berkuasa tempatan PBT tahun ini. Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Safar Untong menjelaskan, sistem kelulusan pembangunan dalam tempoh 24 jam itu turut melibatkan semua majlis daerah, majlis perbandaran, pihak berkuasa tempatan dan jabatan-jabatan teknikal. Dalam ucapannya, Datuk Safar berkata Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK bakal menjadi perintis dan sistem berkomputer itu juga akan mula dilaksanakan semua PBT di negeri ini selewat-lewatnya Jun depan. Menerusi sistem itu, semua urusan kelulusan melibatkan pihak pemaju tidak perlu lagi dihantar secara manual, sebaliknya dilakukan dalam talian yang dilihat mampu mengurangkan kos pemaju dan pelabur serta menjimatkan masa. Bagaimanapun proses kelulusan itu perlu melepasi tapisan yang ditetapkan termasuk kelulusan kesan penilaian alam sekitar EIA, Jabatan Bomba dan Penyelamat serta Sabah Electricity Sdn Bhd SESB. Sistem EPP itu juga dijangka dapat mewartakan 72 draft pelan tempatan di semua PBT menjelang Mei depan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah mencadangkan agar Kampung Sayap Kota Belud dijadikan sebagai Kampung Desa Lestari. Menurut Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Dato' Iwan Benedik, cadangan tersebut akan dikemukakan kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar Persekutuan dalam masa terdekat. Kampung Sayap Kota Belud dicadang disenaraikan dalam program Desa Lestari memandangkannya mempunyai pelbagai aktiviti pelancongan yang diusahakan koperasi komuniti kampung. Saya telah mencadangkan ini kepada kementerian saya, KPLB Sabah untuk dikemukakan kepada KPLB Persekutuan supaya dijadikan sebagai program Desa Lestari juga sebagai tambahan kepada kampung-kampung sedia ada. Supaya pada akhirnya KPLB Persekutuan juga dapat menyalurkan kemudahan-kemudahan yang berkaitan apabila kampung ini terpilih nanti. Belum nyatakan demikian dalam program keceriaan kampung peringkat Kampung Sayap Kota Belud. Bagi taman-taman Sabah, harapan disuarakan agar sektor pelancongan Kampung Sayap dikembangkan memandangkannya terletak di substansen Taman Kinabalu. Kita memiliki harapan yang besar agar potensi pelancongan terus dibangunkan di sini. Sebab apabila berlaku pembangunan pelancongan di Kampung Sayap, dia akan memberi impak positif juga kepada kawasan Taman Kinabalu khususnya di substasiun Sayap. Dalam majlis ini, Dato' Iwan turut menyampaikan hadiah kepada para pemenang program keceriaan kampung yang antara lain bertujuan mengindahkan sekitar kampung dan kawasan rumah agar mampu menarik lebih ramai pelancong ke Kampung Sayap.
Susulan kejadian helikopter milik Sabah Air terhempas di kawasan Marudi, Sarawak petang semalam, pasukan gerakan udara PGU Polis Pangkalan Sabah kini berada di lokasi insiden bagi membantu siasatan. Ketika dihubungi, Komander PGU Sabah ACP Ahmad Lokman Abdul Hadi memberitahu 8 pegawai dan anggota serta helikopter AS-355N terlibat dalam siasatan. Mereka tiba di lokasi kira-kira pukul 3 petang tadi selepas berlepas dari PGU Miri. 2 juruterbang, 1 pemerhati udara dan 4 pegawai penyiasat daripada Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Marudi, Sarawak turut terlibat dalam siasatan berkenaan. Beliau turut memberitahu siasatan yang dijalankan akan diketuai pegawai polis dari IPD Marudi, Sarawak. Sementara itu, dalam kenyataan media, Sabah Air memaklumkan pihaknya akan menghantar sebuah pesawat untuk membawa balik juruterbang dan pembantunya dari Hospital Marudi ke Kota Kinabalu untuk pemeriksaan lanjut. Terdahulu, Ketua Polis Daerah Marudi DSP Joe Ahang berkata juruterbang Kapten Muhammad Dom Wahab dan Kapten Muhammad Amirul Ashraf Malik bersama-sama 3 kakitangan Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia JUPEM Sarawak yang dalam perjalanan ke Base Camp JUPEM di Marudi disahkan selamat dalam kejadian tersebut. Kerjasama berpasukan mampu menjadi pemangkin kejayaan terhadap penganjuran program yang dirancang. Sehubungan itu, Kelab Sukan dan Kebajikan RTM Sabah diharap akan terus menunjukkan prestasi terbaik dalam setiap program yang dianjurkan. Pengarah Penyiaran Sabah Malina Zia Dato' Muhammad Julaspi memuji pelaksanaan Hari Keluarga RTM Sabah, anjuran Kelab Sukan dan Kebajikan RTM Sabah yang berlangsung di Pantai Tanjung Aru, Kota Kinabalu. Katanya penganjuran acara tahunan ini berjaya menghimpunkan kira-kira 350 ahli kelab bersama keluarga masing-masing, jelas menunjukkan wujudnya hubungan erat dalam kalangan warga RTM Sabah. Pelbagai acara menarik diadakan antaranya tarik tali, pertandingan karaoke bebas, bowling kelapa serta acara sukaneka melibatkan kanak-kanak. Dengan itu, sekian berita dari Sabah pada petang ini. Kembali bersama Syuhaida di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Nur Hazimah Radik dari Sabah.